Dalam kita mencari sebuah kehidupan yang bermanfaat demi keselamatan dalam kehidupan beragama sampai akhirat, kita mestilah cari harta yang halal, kerja halal. Budaya skema ni kita boleh sebut dalam bahasa mudah budaya yang kotor, keji dan maksiat. Itu biasa. Sebab bila sebut skema ni ada unsur penipuan, unsur penindasan, unsur kezaliman. Itulah skema dalam bentuk apa sekalipun. Bila ada unsur kezaliman, kemaksiatan, kejahatan, ia adalah dosa kepada Allah Azza wa Jalla. Pasti harta tidak halal. Satu sen tidak halal, apalagi jutaan ringgit. Apalagi melibatkan orang Islam. Apalagi orang Islam terlibat. Ini kita anggap satu perkara yang kita kena jauh. Sebab apa? Babitkan soal rumah tangga, soal makan minum anak isteri, soal kita dengan keberkatan hidup. Jadi bagi saya, orang macam ni, kita bimbang taubatnya tertangguh. So apa dia babitkan tentang orang, skema sampai peringkat anunyanya orang, anunyanya manusia ramai, bukan sikit banyak, bukan seorang ratus orang contohnya. Bayangkan kalau anda begitu hidupnya dalam suasana anda cari harta demikian, di atas dasar apa anda kembali kepada Allah Azza wa Jalla? Orang tu mungkin dah mati, orang kita dah pergi lama dah meninggal dunia entah ke mana-mana. Kita tanggung apa lagi? Sedang harta kita dapat daripada duit jutaan, ratusan ribu. Sebab itulah maka dalam agama ini satu jinayah yang amat dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Itu satu. Yang kedua dia hakim. Bila sampai tahap itulah keadaan kita. Kita paling takut juga sebab dia babitkan soal kita dan masa depan akhirat kita. Dalam satu wawancara 31 hari bulan yang lepas, 2 hari yang lepas, mengikut Datuk Nazim Johan, iaitu ketua aktivis PPIM. Dia buat satu announcement dalam paper, dalam media cetak elektronik. Dia kata apa? Ada peguam sekongkol dengan ahlul pindah aset peminjam. Maknanya peguam-peguam kita ni, kalau dia orang Islam, dia telah sekongkol dengan usaha kejahatan. Aset peminjam daripada harta benda, rumah kediaman, mungkin asetnya harta, kenderaan, contohnya rumah kediaman, sekian-sekian banyak. Tiba-tiba pindah begitu rupa. Siapa yang sekongkol? Peguam-peguam ni. Maka tuan-tuan, minta maaf saya sebut kepada tuan-tuan yang terlibat ini. Taubat anda terhenti di jalanan, ini namakan taubat yang tertangguh. Pada Allah kita minta ampun, ya. Tapi dengan orang kita anunyai, satu, jangan sampai tahap kita ini menjadi manusia dayus kepada orang lain sehingga peringkat kita cari dosa kering. Jadi ini di antara jinayah yang tidak memberi keuntungan kepada kita. Satulah tuan-tuan, istighfar kepada Allah. Satu hal, minta ampun kepada Allah satu perkara, kemudian minta maaf dengan orang satu perkara yang lain. Jadi kita kena ingat, ini bukan satu akhlak yang bijak. Kalau kita nak kehidupan kita sejahtera dalam masyarakat, apalagi di alam barzakh lagi. Kita nak keluar dalam kubur kita bercahaya bukan sempit. Kubur kita bercahaya bukan sempit. Kubur yang penuh dengan kebaikan, seolah macam syurga, bukan sempit macam neraka. Jadi semua ini peringatan kepada saya dan tuan-tuan, sebab kita tidak taubat kita, taubat yang tertangguh. Kerana kita ada masalah dengan orang ramai. Jadi cukup-cukuplah. Ya Ustaz, Ustaz nak cari harta, makan minum susah. Kita dahulukan kebaikan, tolak ke tepi kebatilan. Ini falsafah. Dahulukan kebenaran, tolak kebatilan. Dahulukan pahala, tolak kemaksiatan. Ini adalah langkah bijak orang. Dari orang macam tu. Tapi kalau dari kita sebaliknya, dahulu kejahatan, tolak kebaikan, ini dari orang yang tidak beriman pada Allah Azza wa Jalla. Wallahu a'lam. Pesan mudah kepada kita bahawa dosa ini dekat dengan kita. Betul, Ustaz. Tak dosa besar, kecil. Dan kita diajar Nabi, betapa itulah titik kesafan kita. Nabi kata apa? Kullu bani Adam khata'. Tiap anak Adam itu ada buat silap. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang silap, orang yang segera kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam hubungan agama, tuan-tuan, jangan biarkan dosa itu melekat dan melekit dalam hati jantung kita. Jangan biar. Betul, kita ibarat macam gelas saya pegang sekarang ni, nampak kotoran kita bersihkan. Sebab apa? Kita nak minum. Betul. Tapi kalau gelas kita biarkan ada kotoran hitam belah dalamnya, luar pun melekit dengan macam-macam, tak lewat. Tapi kita bersihkannya, kita boleh masukkan, bukan air semineral saja. Air teh tarik pun boleh masuk. Fresh orange boleh masuk. Pagi-pagi saya sebut pula Saja nak saja saja bagi semangat. Repos pagi ni.
Jadi itulah kita. Jadi kalau kita jadikan hati ini bersih daripada dosa, mudah masuk ilmu, mudah masuk dengan terustaz. 3 jam pun tak apalah. Bukan 2 jam. 3 jam pun reda dan sanggup. 6.30, 9.30 pun habis contohnya. Sebab Sebab jiwanya telah bersih, tenang. Baik. Dalam situasi tadi, ada kemungkinan kita buat silap. Ya. Bilakah masa kita nak bertobat kepada Allah Azza wa Jalla? Saya nak ambil setelah hari Nabi cukup. Hari ini tuan-tuan, kita ambil pegang kepada kita. Nabi kata apa? Man taba qabla an tatlu'a syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Daripada hadis Imam Muslim. Siapa yang bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla sebelum matahari naik belah barat, Allah akan pasti terima taubatnya. Jadi hari ini makna buka peluang kepada kita. Setiap masa, waktu, pagi, petang, siang, malam, mana lokasi kita berada. Dalam rumah, luar rumah, di masjid surau, di mana bersatu jalanan. Ustaz tengah memandu, macam mana? Istighfar banyak-banyak. 1 jam memandu, istighfar mungkin dapat 2,000 contohnya. Allah Akbar. Maknanya itulah peluang keemasan kita. Yang kita tidak, tuan-tuan Izzuddin, kita stop. Kita hentikan apa yang Allah beri kepada kita. Orang tak cerdik namanya. Kalau orang nak bagi hadiah, tiba tolak. Allah. Tak cerdik. Setelah ada yang da'i Hadiah. bagi hadiah, Ustaz, saya nak berikan sebotol madu untuk Ustaz contohnya, ya. Bukan bermadu, madu. Ya, jangan marah. Ustaz hadiahkan madu. Saya kata apa? Tak payahlah. Itu namanya bodoh saya. Saya kata, terima kasih. Sebotol, 3 botol tak boleh ke? Minta lebih lagi. Sebab Allah bila beri kita kebaikan, Allah bukan beri sekali. Allah beri puluhan kali ganda. Suatu kebaikan kita, tuan-tuan, Allah gandakan sampai sab'atun yatadha'afin, 700 kali ganda. Jadi kita bila peluang, bila masa, sebab Allah tu Maha kaya dan pemurah dengan pintu kerahmatan, keampunan kepada kita. Saya nak ringkaskan. Saya ingat mungkin ini masuk dalam kerangka rumusan. Sebab soalan list kain mana saya rasa macam soalan yang merumuskan perbincangan kita. Apakah tanda-tanda ataupun saya namakan apakah kesan-kesan kebaikan daripada taubat ini? Menarik, Ustaz. Ada 8. Yang pertama, orang yang bertaubat, segera bertaubat, tak menangguh taubat, orang akan dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 222, Allah berfirman, Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Pertama, orang itu Allah makin sayang, cinta. Sebab tu bila Allah sayang cinta, mudah belaka. Hati bercahaya, hidup diberkati, amal diradai, Allah berkat. Itu satu. Yang keduanya ialah menghapuskan dosa-dosa. Apa dosa kita buat, Allah sedia hapuskan. Walaupun besar macam mana pun. Ini berdasarkan pada surah At-Tahrim, ayat yang ke-8. Kemudian yang ketiga, saya tak baca ayat lah, semua saya tak cukup kan. Kita bagi surah dan ini homework. Betul. Cari, insyaAllah. Yang ketiganya, Allah akan jauhkan kita daripada lingkungan keburukan. Tak akan datang ancaman keburukan. Hatta penyakit-penyakit yang berat pun tak akan datang dengan mudah. Sebab Allah jaga kita. Ini berdasarkan Al-Hujurat ayat 11. Allah berfirman kepada kita, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَئِكَ الظَّالِمُونَ. Maknanya Allah nak kita ni bertobat, sebab kita bila bertobat Allah beri keberkatan. Baik, Allah jadi kita berkeburukan. Pertama. Yang keempat, mendapat kejayaan dunia juga di akhirat. Ini pasti. Dunia berjaya, akhirat sejahtera. Dunia bahagia, akhirat Allah redha. Ini berdasarkan surah An-Nur 31. Yang kelimanya, Allah akan mengubah dosa kita kepada kebaikan. Allah Akbar. Ini dalam surah Al-Furqan 70. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilullahu li sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah akan ubah daripada dosa kepada kebaikan. Ada orang kita ni dulu dia seorang artis yang melampau lah. Maksudnya artis yang mengkarut lah. Lagu-lagu pun teruk-teruk lagu. Satu hari dia berubah jadi muazzin. Allah. Suara yang sedap itu terjemah akhirnya muazzin, bukan muazzin peringkat masjid kampung, masjid negara tu. Contohnya. Siapa tu? Oh, dulu dia pernah penyanyi terkenal. Lagu di zaman tu jangan jegi lah. Tapi hari ini suara yang sama berkumandang Allahu Akbar di corong-corong masjid. Nampak tak? Jadi Allah ubah dosa kita kepada kebaikan kemudian. Seampun. Ini rezeki. Yang keenam, mendapat ganjaran yang berterusan daripada Allah Azza wa Jalla. Ganjaran berterusan. Surah Nuh ayat 10 dengan 12. Allah beri keberkatan harta, anak-anak yang berjaya, rezeki yang murah, hidup yang tenang, bahagia. Jangan bimbang. Yang ketujuh, Allah akan membuang kekosongan hati dan makin dekat kepada Allah Azza wa Jalla. Hatinya dekat dan tenang.
Datanglah berserabut macam mana, orang kata berserabut. Datang ancaman macam, tapi hati tak tenang. Keserabutan itu akan Allah hilangkan dengan sebab Allah campak ketenangan. Ini ada dalam surah Al-Dhariyat yang 50. Dan yang ke-8, orang yang dapat kebaikan daripada taubat tadi, tanda apa dia? Yang ke-8 ialah dia akan bersihkan hati suci sepanjang masa. Ini surah Al-Mutaffifin ayat 14. Makna dia akan hidup dalam hati yang selesa, yang tenang, tak berserabut panjang masa, tak ada. Yang ada ialah ketenangan jiwanya, nampak terselah mukanya manis, jiwanya tenang, relax contohnya. Dalam keserabutan tak nampak. Ini 8 perkara, seulang balik, tanda-tanda orang itu Allah terima taubat ataupun kesan bertaubat yang dia buat itu.